Tutorial Topup Alipay. Pergi ke Services, pilih Topup Alipay dan tekan butang Create New. Isikan maklumat yang diminta dan tekan butang Add to Cart. Butiran mengenai maklumat ini anda boleh perolehi daripada Alipay Apps. Anda telah berjaya membuat penambahan di Topup Alipay anda. Scroll ke bawah. Lihat butiran penambahan sebentar tadi. Status sekarang adalah awaiting payment. Tekan butang pay now. Buat bayaran seperti biasa. Jika Mywau voucher anda tidak mencukupi, anda perlu top up voucher terlebih dahulu. Sekiranya baki voucher mencukupi, masukkan nombor PIN dan tekan butang validate. Setelah selesai membuat pembayaran, anda akan dibawa ke bahagian list of top-up Alipay seperti ini. Top-up status anda akan menjadi paid. Tekan butang action, pilih view. Anda boleh lihat butiran lanjut pembelian top-up anda. Tekan butang view untuk download invoice anda. Tekan simbol ini untuk muat turun invoice anda.